Hai korang, masak rendah ayam ni bahan yang dikisar. Bahan besar tu bertambah lagi ya. So, panaskan kuali, masukkan minyak dan kita tumiskan bahan kisar tadi sehingga wangi. Bila dah wangi, dah garis sedikit macam ni, baru kita masukkan cili kisar. Cili ikut suka banyak mana kita nak letak, nak pedas, lebihkan sikit lagi. Bila dah terbit minyak macam ni, baru boleh masukkan ayam. Boleh masuk dalam seekor setengah ayam. Gaulkan ayam dengan bahan-bahan tadi. Kemudian baru kita masukkan santan pekat. Ini santan kotak. Kemudian masukkan air sedikit lagi. Biarkan dia mendidih sehingga ayam lembut. Bila ayam dah hampir masak, boleh masukkan krisik dan 2 sudu makan. Gaul-gaulkan. Okay, bila warna rendang dah berubah, rasakan dengan gula melaka dan garam. Dan boleh masukkan daun limau purut, gaulkan. Kemudian boleh masukkan daun kunyit. Okey, balik-balikkan semua ni. Ni kira dah dekat masak dah. Okey korang, rendang ayam mori dah siap.